Dari keluhanku pilu, dari semua.
那时候，哎，我关键是，我妈，关键是，我妈，哎，我是导演，哎，哎妈，哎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 ，kami tak kenal dalam perjalanan kami ini sebenarnya. Mungkin mereka tidak tahu siapa kami. Betul. Kami ada dua kumpulan. Tak ada yang kumpulan. Kumpulan sayap lah. Sayap. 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 Ada sayap sayap itu. Yes. Hey. Sayap. Tak ada wings, tak ada sayap. Betul. Tak ada terbang. Ah, lu orang lu, yang lu, gua pun tahu lah. Jadi kenalan, S A A adalah Sakura Pet. Y Yasin, walaupun kami hakim. A Amira. Amira. Kalau anda semua nak tahu, Amira ni berumur 12 tahun. Haa, tengok 12 tahun. Bermain pula macam bro, bro. Kan, aku ada tengok kat belakang kan. Pak, pak, itu kan. Betul, betul. Cicak aku masuk sini. Betul, betul, betul.